Demokrasi yang sedang kita laksanakan sekarang ada harga yang kita kena bayar. Saya melihat begini. Dengan demokrasi, kita terpaksa berpolitik tiap-tiap hari, hari-hari. Saya percaya tuan-tuan kalau betul-betul perhatikan, kita berpolitik hari-hari. Saya ingin menyeru dan mengajak kepada seluruh muslimin muslimat, kita bukan orang politik. Politik ni dia ada seni dia. Dan orang politik dia mahir dengan seni itu. Kita orang biasa, kalau tak pandai jangan. Sebab politik ini asasnya adalah tentang siapa dapat apa, bagaimana nak dapat dan bila boleh dapat. Kita tak reti cara begitu. Politik juga adalah tentang peluang dan keupayaan untuk menguasai peluang. Politik juga adalah kemampuan untuk menukar peluang menjadi laba yang menguntungkan. Politik juga adalah memanfaatkan laba yang telah diperolehi itu tadi untuk meneguhkan kekuasaan dan penguasaan. Sanggup kita nak bergelanggang dengan dunia begitu? Tak sanggup. Sebab itu politik ini dia ada seni dia. Dalam politik, prinsip moral bukan sesuatu yang bersifat praktikal. Payah nak digandingkan moral dan politik. Sebab itu dalam nada sinis, Niccolo Machiavelli dalam buku The Prince ni buku tahun 1513 lagi. Dia tegaskan bahawa dalam urusan politik tidak ada tempat membicarakan soal moral. Sebab tujuan berpolitik adalah untuk memperkuat dan memperluaskan kekuasaan. Ini bererti soal moral, etika, tata susila dalam politik adalah perkara yang amat abstrak dan sukar untuk ditafsir bila tu kita kita tengok orang politik. Hari ini dia berkawan, esok dia musuh. Hari ini dia musuh, lusa dia berkawan. Tidak ada kawan yang kekal, tidak ada musuh yang kekal. Tuan-tuan sanggup hidup begitu? Orang politik tak apa, dia seni dia ada. Dia telah memilih bidang itu. Itu sebab Sheikh Bediuz Zaman Said Nursi, ini tokoh terkenal di Turki. Dia pernah berdoa, a'udzubillahi minasyaitan wa syaitani Ya Allah jauhkan aku daripada dua perkara Setan dan politik Ini bukan bermakna Syekh Badi Zaman menolak politik Tidak Tapi dia menolak politik dan mohon pada Allah Daripada politik kotor yang didasarkan oleh hawa nafsu serakah politikus yang tak berhenti-berhenti gila kuasa muka yang sama saja yang kita tengok daripada kita sekolah sampailah sehari dua ni muka yang sama saja tidak mempedulikan etika, norma, hukum ini masalahnya dan masalah politik, sistem politik ini juga adalah kita perlu masa yang terlalu panjang untuk menentukan satu-satu dasar negara sebab pembentukan dasar adalah di peringkat parlimen dan dia memerlukan tempoh waktu yang cukup panjang bermula daripada perbahasan sampailah proses kelulusan oleh uh, Wahduli Tuanku Agung. Jadi tempohnya pula bergantung kepada jumlah kerusi yang dimiliki oleh kerajaan. Kalau kerajaan ada 2 per 3 jumlah kerusi, cepatlah prosesnya. Tapi ada kalanya wujud situasi di mana beza antara kerusi kerajaan dan kerusi pembangkang tidak jauh bezanya. Maka sudah pasti memerlukan proses undian diulang berkali-kali kali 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 lagi. Ini sistem yang penjajah tinggalkan kepada kita. Yang ketiga, sistem demokrasi ini dia ada banyak lubang-lubang untuk dieksploitasi. Tak kira lah daripada peringkat komuniti sampailah pada peringkat negara sekalipun. Ada kalanya sistem demokrasi ini mampu memberikan keputusan-keputusan yang tidak dijangkakan. Unsankerable. Dan jangan terkejut, sistem demokrasi ini pernah membuktikan bahawa dengan demokrasi pernah melantik makhluk bukan manusia jadi pemimpin pernah binatang jadi pemimpin sebab pengundi pilih dia contoh tahun 1938 ada satu keldai keldai, donkey keldai itu diberi nama Boston Curtis Boston Curtis dia menang kerusi ahli jawatankuasa parti republican yang dia bertanding tahun 1938 walaupun dia keldai dia dapat 51 undi bayangkan, ini sistem sistem pening kita begitu juga anjing anjing 2-3 ekor dah jadi yang berhormat Bosco the dog anjing jenis Labrador pernah dipilih menjadi datuk bandar di sebuah pekan sunol di California tahun 1981 dan sampai sekarang di sana dibuat satu tugu peringatan kepada Bosco letakkan di depan jabat pos anjing jadi mayor datuk bandar sana dia ada pilihan raya peringkat PBT kita tak ada ada juga seekor anjing lagi nama Duke the Dog. Datuk bandar di Komoran di Minnesota di Amerika Syarikat dan tiga penggal dia sempat menjadi datuk bandar jadi mayor. Pernah juga dalam rekod mengatakan monyet beruk pun jadi yang berhormat pun ada. Nama Tiau, Tiau si chimpanzee dia pernah jadi datuk bandar di bukan pernah jadi datuk dia dicalonkan dia dalam pilihan raya datuk bandar Rio de Janeiro tahun 1988 orang masukkan nama dia sebab nak rosakkan undi masa tu ada lebih kurang dalam 12 orang uh, calon yang bertanding jadi nak pecah undi agaknya letakkan chimpanzee bertanding walaupun dia kalah tapi dia tetap dapat 400000 undi dan dia duduk pada kedudukan tiga terbaik daripada 12 orang calon yang bertanding. Bayangkanlah. Ketika dia mati tahun 1996, Beruk ni mati tahun 1996, umur 34 tahun. Kecil mana? Banyak orang minum manis agak mati. 34, umur 34. Masyarakat Rio de Janeiro berkabung tiga hari. Beruk meninggal. Calon pilihan raya. Penuh tahun 1967, ada satu pekan kecil bernama Pekuaza di Ecuador, Amerika Latin. Dia telah ada pertandingan pilihan raya. Dia letakkan salah seorang pada calonnya bedok untuk kaki. Bedok ni ada muka, ada badan. Bedok kaki jenama Pulvapis. Bedok ini bertanding menang. Orang pangkah. Saya khawatir masyarakat kalau tak faham dengan kepentingan kuasa mencari pemimpin yang adil Akhirnya dia bosan fed up dengan apa yang berlaku Takdir berlaku pilihan raya Orang lawan songkok, saya takut songkok menang Orang lawan playstation, playstation menang Jangan, jangan Kelemahan sistem, ya Tetapi kita tak boleh tidak Kita kena akui inilah yang kita ada sebab itu kalau balik kepada kepiawaian orang Melayu dulu, selamat. Mereka memilih seorang saja pemimpin. Namanya raja. Inilah langkah paling tepat. Jangan ramai-ramai sangat. Mungkin ada orang muda akan katakan, ah, sistem raja ni tak demokratik, Ustaz. Berbudaya feudalism. Bertunjangkan autokrasi. Mana boleh? Baik. Saudara, silakan memandang dan melihat kepada negara-negara republik di seluruh dunia. Cuba perhatikan. Sila lihat negara-negara yang berpaksikan tentera. Kajian menunjukkan bahawa bilangan rejim diktator dan juga autokrasi akan wujud pada negara yang tidak beraja. Negara yang tidak beraja, mula dulu beraja. Dia buang, naik presiden. Kuasa rakyat contohnya. Kuasa rakyat contohnya. Tapi bila nanti dia nak berhenti, siapa akan jadi timbalan presiden ataupun pengganti dia? Anak dia. Akhirnya budaya itu diteruskan juga Berapa banyak negara Dulu bapak dia presiden sekarang anak dia pula Kalau tak anak dia bapak mula, Lepas tu isteri dia pula Bertukar-tukar begitu sajalah Anak yang ganti Kalau dah tahu nak buat sistem begitu Baik teruskan sistem beraja Sebab itu Orang Melayu dia kena ada raja Melayu Islam beraja Kalau orang Melayu ni dia tak ada seorang raja Apa masalah? Semua orang akan perangai macam raja Orang ni rasa besar, orang ni rasa besar, orang ni grade 54, orang ni jusasi, macam-macam, orang ni dapat datuk, ni datuk seri. Semua akan rasa dia tu raja. Jadi biarlah seorang saja raja, dah tentu kita tak bergaduh.